lagi kok gimana tuh jalan orangnya. Jalan. Arah mana saya kamu? Kau tega tu jalan itu. Lama lagi. Banyak kan tahu. Hah? Eh tidak tidak. Lagi kau tengah lagi. Kita apa ini bang tahu kata orang. Amarah thoda kan lagi. Amna hari ini, amarah na lagi. Epa 120 jalan betul amarah macam lagi. Tuh gurau macam mana? Tanda kaya lagi. Kaya lagi. Amna gurau macam ni kelaga. Eh, amna gurau macam ni kelaga. Tuh jitu macam ni. Dia tu 10 minit aja di break ini, na. Aram tu cili awal rancangan ni. Kalau pernah ke kau gusar dia sempat nak cili. Eh, gua ini kita rasa dar dong tak kau. Narwa ada. Tapi dar dong buka korang terakhir nak baca cili nak kau ini. Agak bicara ke ampal ni, bicara lagi kita rasa. Hari ini separuh ayat ini. Aram tu. Lupa tak lah tu cempol. Berdas nak terlalu jas pun, na. Kita tak akan boleh cuma borong saja istilah dia. Boleh sih. Tapi panas nak lagi tu. Panas kita. Ayah. Macam ayah pala oke lah kalau ibu dah setuju dia, no. Borong jis sama oke lah kalau, na. Oh, tu bos borong ke kewit ba, na. Borong kor kita hujan. Kita nak hujan, na. Tapi borong ke negeri tu, orang memang begitu umur. Jodoh hari ini. बढ़िया वीडियो आज डालो ना लगो इसे आज वीडियो बढ़िया डालो लगो ना लगो ना फिर कौन हमारा भैया चलती जम जाता सुरीर ये ब्रिज कर देता ना हो तो भैया गाया में लेकिन ठंडा गाना फरोरी में ऐसा कोई ठंडा मार नहीं हुई ना बात हुई ना वो गया हम कि गोजब ठंडा था ना मन एक्सपेक्टेड ठंडा गया के लाइक इतने जगह इंसान को मर जाए कुमारा को कोई दुख के लायक नहीं था लगभग आ जाइए लगो इस ठंडा क्या हाँ ठंडा क्या है ठंडा ही निकला है तो बहुत होने ही इधर इंडिया को जाइए क्या फीलिंग का कॉलम कर रहा है कुबना हो ठंडा बाय आज पूछना आखुब बनिया धूप होगी वो बजाल लो आज है दस बजे से देखा थे खूब बनिया धूप जंतु अरे मतलब बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा है यार और संता से ज़्यादा बाप रे बाप बाप रे बाप Bob. Anda kerja baik, bapa logus. Logus wah. Anda kerja bau. Mak, mana? Mak. Anak ni deh. Tapi siapa nak awing kat sini? Ha, eh, bukan cara kat sini. Siapa kat dua orang lagi? Kanoh? Kanoh bisa berita, na. Kalau ini lomba re, kami bisa berita ke arah sini. Bob.
पनि हाम्रा हावा लाग्छ रञ्जनकै हावा लागेको छ पैर न हो अथवा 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 पैर हो Kau dia mana? Kau nak bayar?